Hai, Assalamualaikum. Jadi melihat kepada peningkatan kes COVID-19 pada hari ini, Kak Al nak tanya dekat semua murid-murid sekolah, apakah langkah pencegahan yang boleh mereka lakukan untuk mencegah jangkitan COVID-19 dekat sekolah? Jom, apakah langkah pencegahan COVID-19 yang boleh awak buat dekat sekolah? Pakai mask, lepas tu jarakkan diri. Jaga kebersihan, selalu basuh tangan. Itu je. Amalkan jarak 1 meter dan pakai mask. Sentiasa cuci tangan lepas tu bawa hand sanitizer. Apakah langkah pencegahan yang boleh awak buat untuk cegah COVID-19 dekat sekolah? Cuci tangan selalu. Menjaga jarak. Menjaga kebersihan. Pakai hand sanitizer, basuh tangan selalu. Lagi jaga jarak 1 meter.